Borak Kopitiam dengan Caramel Band. Kita boleh dapat tahu job ni malam ke kemarin, tak ingat. So semalam kita orang baru practice sebab Naimi dia kan newcomer. So kita orang baru nak practice untuk version akustik sebab dia main kahun hari ni. Yes. Yes. So korang boleh tengok video practice malam kita orang yesterday. Tak habis nak outfit check. Ni pula. Dah. Go, go, okay.
Alah. Dah tidur. Pegang ni. Tidak bertepian, sesekali disedarkan ombak yang okay, lighter. Lighter. Everybody. Okay dah, dah balik, balik. Bye. Mak ada konsert. Bapak jatuh. Makan muda. Tak ada mana yang pilih pegang. Siapa nak vote boleh je. Mak kalau nak vote macam mana? Boleh masuk dalam kita. Ha? Oh tu eh? Ha. Ah boleh lah. Ah boleh lah check ni ta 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 ta. Okay, so kita dah habis makan. Semua dah kenyang. Tengok Daddy pun dah ngantuk. Daddy pun dah nampak dia pun dah ngantuk. Okay, tunjuk muka ngantuk anda. So sekarang ni kita nak hantar Billy sebab dia ada mengajar budak. So siapa yang nak cari cikgu yang lawa boleh. Kalau korang nak ada jadi cikgu korang, korang boleh contact IG supaya supaya IG boleh dapat komisen sikit nanti. Dapat okay. Driver cantik. Driver yang selalu salah jalan. Hai. Daripada kita nak hantar budak ni pula. Okay, hello guys. So, Ika ada buat satu post ni dekat Facebook. Korang boleh tengok ni. Kim punya caption ni, kita cakap alhamdulillah settled. Okay. So sebenarnya itu wedding kau ni Kim. So korang kena prank. Okay, so tadi kita orang dah ajak maju pula. So tadi kita orang dah settle makan apa semua. Kita tak sempat nak vlog balik sebab hujan. Lepas tu kita terus rushing balik rumah. Dah basah-basah apa semua kan. Kim mandi, lepas tu terus tidur sebab penat. Dan sekarang kita kat wedding kawan ni Kim. Congratulations. Okay ni okay. Nanti kita jalan. Amin. So, Denny kawan Niki, kita kenal dia baru 3 minit tadi je kan? Salah. Dia kawan Niki dah lama kan? Dan kita ada gitaris Niki. Jadi, you vocalist apa? Rotor Rookers. Dekat bawah ni ada IG je tu. Tiba ada IG. So, dia baru sampai KL. Bila? 2 hari lepas. Ya, Denny dari JB. Ini kenapa? Ini kenapa ni? Okay, sekarang ni kita tengah ada pertandingan congkak. So, antara Lisa dengan Yin. Sebenarnya kita orang macam dah tak ingat sangat nak macam nak main congkak ni. Ni sebab guli tak cukup, so kita pakai gula. Okay, so ni result dia. Kita tengok dah drum roll. Siapa menang? Okay, buat macam surprise je. Padahal kita dah tahu dah siapa menang. So, sorry, you are eliminated. Sorry, you're the winner. So, masa wedding tu, Phoenix
kita dah habis bateri. Tak ada benda yang kita dapat record masa wedding tu. But we have a lot of fun. Diorang tu semua kawan-kawan Ikin. Yang Ikin kenal diorang dari JB. Tapi ada yang diorang pun dah duduk KL juga. And diorang pun macam musician yang main underground macam tu lah. Sebenarnya wedding kawan Ikin bukan wedding Ikin. Ikin buat benda tu just for fun je. So sebab tu Ikin post dekat personal Facebook Ikin. So maksudnya friend Ikin je yang boleh nampak. And I didn't expect banyak juga orang komen cakap congrats lah pula. Ada yang siap PM Ikin lagi. Even my family pun terkejut dengan post tu. Yeah, actually it's a prank. So korang dah kena prank dengan Ikin. But Ikin nak buat satu untuk teaser. Sekejap. Okay, alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar. Ikin nak ucapkan terima kasih dekat semua yang wish. Okay, yang video tadi tu akan jadi teaser untuk video ni. Kita nak serius-serius sangat buat apa kan? Ni kan macam entertainment. Okay, saya is single and memang lambat lagi plan nak kahwin. Maybe. Sebab kita hanya merancang, Tuhan yang menentukan. Macam Ikin rancang untuk lambat lagi lah. But who knows? So that's all for today. This is my second vlog. I hope korang enjoy. And sorry yang siapa yang kena prank. Don't forget to like, share and subscribe.